lupa naon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Ya mu'allima Ibrahim al-hikmata 'allimna. Ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Fafahamna Sulaiman wa kullan atayna hukman wa 'ilma. وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا رب سليمان ويا رب إبراهيم ويا رب موسى وعيسى ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم أخرجنا من ظلمات الجهل والنسيان برحمتك يا أرحم الراحمين. Allahumma zidna ilma wa razuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma razuqna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah sidang hadirin, hadirat muslimin, muslimat wa tuan yang dimuliakan oleh Allah. Tamunya baiklah sama-sama kita merafakkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya, dengan limpah kurnianya kita semua dapat hadir ke masjid pada malam ini dan dapat sama-sama kita tunaikan solat fardu maghrib secara berjamaah dan dapat kita mengisi ruang masa yang ada di antara waktu maghrib dan isyak pada malam ini untuk kuliah pengajian ilmu faraid. InsyaAllah pada malam ini kita akan meneruskan lagi lah pembacaan kitab kita ini, di mana sebelum ini kita telah sampai ke halaman 96. Betul tuan-tuan eh? Ada buka, lihat. Halaman 96 di dalam buku saya ini, saya mencatatkan tarikhnya pada 27 hari bulan 11 tahun 2022. Lebih sebulan lebih yang lalu. Maknanya kuliah kita ini tertangguh dalam tempoh yang agak lama jugalah kerana ada kekangan cuti sekolah dan sebagainya ya. Jadi pada malam ini alhamdulillah kita dapat hadir dan dapat meneruskan kembali pembacaan kitab kita ini ya. Buku surat 96, kalau salah minta tuan-tuan betulkan, nombor 3 ya. Mereka berada di bawah cucu lelaki daripada anak lelaki. Tiba-tiba nombor 3, apa yang kita bahaskan ni, iaitu ahli waris yang tersembunyi. Boleh baca baliklah halaman 94 tu nak fahamkan semula. Di sana ada waris yang tersembunyi, iaitu selain daripada ahli waris yang telah dinyatakan. Seramai 25 orang, terdapat juga ahli waris yang lain yang menjadi ahli waris yang berhak, sebab mereka adalah keturunan bagi ahli waris yang berhak seperti moyang dan cicit. Dia tak masuk dalam 25, tapi dia ni dikira sebagai waris yang tersembunyi. Yang pertama, kita lihat mereka yang berada di atas datuk sebelah bapa. Kita dah bahas tu ya, A, B, C, D, E, F, daripada moyang lelaki, moyang perempuan, buyut lelaki, buyut perempuan, cakawari, cilawagi kan. Kemudian yang kedua, mereka yang berada di atas nenek sebelah ibu. Antaranya A,
moyang perempuan, buyut perempuan, cila wangi, itu semua kita dah baca. Kemudian secara ringkasnya, dia cerita datuk dan keturunan lelaki ke atas dinamakan datuk yang sahih. Manakala nenek dan keturunan perempuan ke atas dinamakan nenek sahihah, al-jaddatus sahihah. Kemudian malam ini kita sambung yang ketiga. Yang ketiga, mereka yang berada di bawah cucu lelaki daripada anak lelaki. Siapa mereka itu? Iaitu cicit lelaki. Cicit lelaki daripada cucu lelaki, daripada anak lelaki kepada si mati. Dia ada can juga. Dia ada peluang untuk mewarisi harta pusaka sekiranya tidak ada anak lelaki, tidak ada cucu lelaki. Maka dialah yang akan menggantikan tempat anak lelaki. Ya, dia dapat asabah ataupun bagi tuan. Kemudian cicit perempuan daripada cucu lelaki, daripada anak lelaki kepada si mati. Ya. Kemudian piut lelaki, iaitu anak lelaki daripada cicit lelaki, daripada cucu lelaki, daripada anak lelaki si mati. Dengan syarat tidak ada waris yang mendinding. Siapa yang boleh mendinding piut lelaki? Piut lelaki daripada anak lelaki, daripada cucu lelaki. Piut lelaki daripada cicit lelaki, daripada cucu lelaki, daripada anak lelaki. Iaitu waris yang atas daripada mereka lah. Seperti anak lelaki, cucu lelaki daripada anak lelaki, atau cicit lelaki daripada cucu lelaki, daripada anak lelaki. Kemudian piut perempuan. Siapa dia piut perempuan? Iaitu anak perempuan kepada cicit lelaki, daripada cucu lelaki, daripada anak lelaki. Oneng nyebutnya banyak tuan-tuan ni. Sugaluri. Kemudian oneng-oneng lelaki. Siapa dia oneng-oneng lelaki ni? Iaitu anak lelaki piut lelaki. OL, dia guna simbol OL di sini. Dan ke bawah. Kemudian oneng-oneng perempuan, iaitu anak perempuan piut lelaki. OP, dia guna istilah situ OP. Boleh lihat dalam gambar rajah tu lah. Anak lelaki punya anak lelaki, anak perempuan. Daripada jaruh anak lelaki itulah datangnya cucu lelaki daripada anak lelaki. Begitu juga cucu perempuan daripada anak lelaki. Itu semua berpotensi dapat tuan-tuan ni. Kemudian cicit lelaki daripada cucu lelaki, daripada anak lelaki kepada si mati. Dia macam ni, kita tak tahu yang ke bawah ni siapa yang dapat tuan-tuan ni. Dulu saya pernah jelaskan, mungkin dah lupa. Kita dah lupa, kita ulang kaji balik tuan-tuan ni. Ini keturunan ke bawah. Ini si mati. Tuan-tuan katakanlah sini si mati. Si mati. Si mati ni ada anak. Dia ada anak. Anak lelaki sini seorang. Kemudian ni anak perempuan seorang. Okey. Anak lelaki dia ni ada anak lelaki seorang, ada anak perempuan. Jadi yang dapat harta pusaka itu ada kemungkinan dapat ialah yang kalau yang betul-betul dapat anak lelaki, anak perempuan, tak ada siapa yang boleh dinding. Kita dah jelas bahagian lapis cucu ni pula yang ada potensi dapat semua daripada jalur anak lelaki ke bawah. Yang sini ke bawah, walaupun dia ini adalah kita panggil anak lelaki, dia ada anak lelaki sini, dia ada anak-anak perempuan. Jadi maknanya anak lelaki daripada anak perempuan kepada si mati, cucu lelaki si mati juga, tapi dari jalur anak perempuan. Yang ni tak dapat. Dia tak ada. Sampai ke bawah ni. Ni saya bingungkan ni. Tak dapat. Yang saya hitamkan tu dapat.
Yang ni pun ada potensi dapat. Anak lelaki daripada anak lelaki kepada si mati. Anak perempuan daripada anak lelaki. Yang ni ada potensi dapat. Tuan-tuan, eh? Begitu juga kalau yang ni cucu lelaki kan, daripada anak lelaki kepada si mati. Jadi pun ada anak lagi ni. Anak lelaki, anak perempuan. Ni pun ada potensi dapat. Anak lelaki daripada anak lelaki, daripada anak lelaki kepada si mati. Cicit lah kan? Cicit lelaki daripada cucu lelaki, daripada anak lelaki kepada si mati, ada potensi dapat. Anak perempuan daripada anak lelaki, daripada anak lelaki kepada si mati. Ataupun cicit perempuan daripada cucu lelaki, daripada anak lelaki kepada si mati. Ini semua ada potensi dapat, tuan-tuan. Ya? Lagi ke bawah lagi. Anak lelaki, walaupun susah nak berlaku, tapi inilah hukumnya, tuan-tuan, eh? Anak perempuan. Jadi anak lelaki, ini piut, eh? Cicit piut. Piut lelaki daripada cicit lelaki kan, daripada cucu lelaki, daripada anak lelaki kepada si mati ni ada potensi dapat. Dengan syarat, waris yang atas-atas ni semua tak ada. Kalau ada seorang je ni, seorang anak lelaki ada, dia tak dapat. Ini pun sama. Cucu ni cicit dah. Cicit lelaki ni kepada anak, daripada anak lelaki, daripada cucu lelaki, daripada anak lelaki tak dapat kalau anak cucu lelaki ada. Kalau yang atas ni ada, yang ni semua tak dapat. Kalau yang ni ada, yang ni tak dapat. Dia dinding. Kalau ada anak lelaki je, yang ni semua tak dapat. Anak perempuan tak dapat, ni semua tak dapat. Dinding. Dia macam tu. Ni jalur sebelah lelaki. Yang saya hitamkan ni dapat, tuan-tuan. Yang ni, kalau yang ni pun tak dapat, kalau dia ada anak lelaki dengan anak perempuan, agak-agak dapat tak, tuan-tuan? Yang ni pun tak dapat, agak-agak anak dia dapat tak? Anak lelaki dia, anak perempuan dia dah tentu tak dapat. Tak dapat, tuan-tuan. Sebab atas ni pun tak dapat. Ini anak lelaki, sorry. Ini anak perempuan, kan? Ini semua tak dapat. Yang biru ni pun tak dapat, tuan-tuan. Yang sehitam tu, ada peluang dapat. Cumanya, kita nak tahu dia dapat atau tidak, tengok. Ada tak waris yang atas ni berdinding? Cuma dia tersembunyi. Tersembunyi maksud kita tak masukkan 25. Sebab kemungkinan dia ni banyak. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Tapi sampai sini, anak perempuan ni, kalau dia ada anak, kalau dia ada anak lelaki, anak perempuan, anak lelaki dia boleh dapat tak? Anak lelaki dia tak dapat. Saya birukan. Anak perempuan dia lagi lah tak dapat. Kalau yang ni tak dapat, agak-agak kalau ada anak lagi dapat tak? Tentu tak dapat. Ni pun siapa? Saya tentukan begitu. Dia jalur lelaki. Ni. Kalau sini anak perempuan tak dapat juga, sama. Seterusnya macam tu. Anak lelaki, anak perempuan. Ni pun sama juga, tuan-tuan. Dia dari jalur lelaki. Ni anak, sorry, dia akan pergi kat situ. Anak lelaki yang biru tu tak dapat, tuan-tuan. Anak lelaki, anak. Saya dah sebutkan piut-piut ni jadi pening. Jadi buat macam ni senang, tuan-tuan. Ni kalau pecah lagi ni, hitam dia jadi hitam. Nampak, eh? Jadi semua mana dari jalur lelaki tu ada potensi. Yang hitam ni ada can dapat. Kalau yang atas ni tak adalah. Kalau anak lelaki ni tak ada, ni semua pun tak ada, yang ni dapat, yang ni boleh dapat. Yang ni tak payah cerita banyak. Dia sampai dekat anak perempuan je. Dia punya jurai dia ke bawah tu tak dapat. Okey. Bila kita baca kitab, kita jadi pening sebab macam-macam istilah macam tu kan. Tapi bila lukis kat sini, kita nampak. Boleh tu imam. Termenung panjang tu. Balik kita buat sendiri nota lah. 25 orang waris tu ingat lagi? 15 lelaki. 10 perempuan. Kita nak buat ujian sekejap 10 minit. Boleh? Mana nak ingat, ustaz? Kita datang majlis ni nak dengar-dengar je. Yang dia jawab tu kan cakawari. Baik, dah apa. Seterusnya tuan-tuan, kita lihat seterusnya. Empat, yang keempat ni waris tersembunyi. Mereka berada di bawah anak saudara lelaki daripada saudara lelaki seibu sebapa. Jadi tersembunyi juga ni. Iaitu yang pertama, cucu saudara
lelaki daripada anak saudara lelaki. Jadi anak saudara lelaki ni pun ada potensi dapat. Maknanya adik beradik lelaki si mati punya anak lelaki. Itu anak saudara kan? Anak saudara sebelah lelaki, adik beradik lelaki. Dia macam ni. Kemudian dia kata cucu saudara lelaki daripada anak saudara lelaki. Betul. Kena lukis juga ni. Ni kena lukis. Yang ni saya boleh padam tuan-tuan eh? Boleh eh. Nah, boleh nampak. Ini si mati. Si mati ni tak kiralah lelaki ke perempuan ke, yang penting dia si mati. Dia dah mati, dia ada adik-beradik lelaki. Dia ada apa tuan-tuan? Adik-beradik eh, semua ni adik-beradik. Saya buatkan dia adik-beradik lah. Sebelah kanan ni adik-beradik lelaki lah. Yang pertama nama, tak payahlah, adik saudara lelaki tuan-tuan eh. Saudara lelaki seibu sebapa. Satu. Saudara lelaki seibu sebapa. Dua lah. Jadi saudara, saudara perempuan seibu sebapa. Satu. Saudara perempuan seibu sebapa. Dua. Padahal adik-beradik dia ada lima orang termasuk dia lah. Yang dia ni kita katakanlah si Ahmad lah. Nama si Ahmad lelaki lah. Kalau buat perempuan pun boleh, tak jadi masalah. Jadi si mati ni dia meninggalkan adik-beradik seibu sebapa. Ada empat orang, dua lelaki, dua perempuan. Anak dia tak ada, ada anak lah. Anak dia tak ada sebab tak kahwin. Ayah dia pun dah meninggal dunia. Ayah dah tak ada. Kalau ayah dia masih hidup ni, adik-beradik semua tak dapat. Ayah dah menghabiskan waris asabah. Ayah pun dah tak ada, ibu dia pun dah tak ada, dah meninggal, isteri dah tak ada, yang ada adik-beradik. Jadi adik-beradik lah dapat. Adik-beradik semua ni akan menghabiskan harta. Kemudian adik-beradik si ibu sebapa lelaki dia ni, yang pertama ni ada seorang anak lelaki. Anak lelaki. Yang ni, yang ni tak ada anak lelaki lah, anak perempuan lah. Anak perempuan. Jadi apakah hubungan si mati dengan anak lelaki kepada adik-beradik ni? Ini adalah anak saudara dia. Anak saudara kepada si mati. Anak saudara lelaki si mati ni berhak mendapat harta pusaka si mati sekiranya tidak ada waris yang mendidik dia. Siapa yang boleh mendidik dia? Anak lelaki si mati. Dalam kes ni anak lelaki tak ada, dia selamat. Bapa si mati, bapa si mati pun dah tak ada. Adik-beradik lelaki si mati ada. Ayah ni dinding. Kalau ni ada, dia tak dapat. Sebab apa? Sebab anak saudara lelaki kepada si mati ni, dia nak sampai kepada si mati, dia melalui jalan ni. Dia melalui, kalau tak ada ni, dia tak akan wujud dekat dunia. So dia melalui jalan, dia kena lalu sini baru sampai si mati. So kalau ada yang ni, dia tak dapat, dia dinding. Sebab dia nak pergi kat sini, dia kena lalu yang ni. Kalau tak ada yang ni, dia pun tak ada kat dunia. Dia tak akan ada hubungan dengan si mati. So dia tak dapat lah. Tapi dia masih lagi ada peluang dapat kalau yang ni dah meninggal dunia. Masa si mati ni mati, yang ni tak ada, yang ni tak ada. Jadi anak saudara kepada si mati kan, anak saudara lelaki daripada adik-beradik lelaki. Kalau daripada sini, yang ni ada anak lelaki, anak saudara dia juga kan. Ini pun ada anak lelaki. Dapat ke tak dapat? Tak dapat. Sebab jalur dia melalui perempuan. Lalu perempuan je tak dapat. Dia tak dapat asabah dia panggil. Yang ni pun samalah, tak dapat. Dia mesti daripada jalur lelaki. Nampaklah. Jadi kat sini boleh boleh dapat kalau tak ada waris yang dinding dia. Kalau dia ni dah tak ada, yang ni tak ada, bapa tak ada, anak tak ada, yang ni pun dah tak ada, tapi dia ada anak lelaki. Yang ni dah mati, dah mati, dah mati, ni pun dah mati. Ni pun sebelah sini tak, tak ada apa kan. Dia boleh dapat. Tu yang dimaksudkan tadi. Anak lelaki kepada anak saudara lelaki daripada adik-beradik lelaki seibu sebapa dengan si mati. Kalau dia tak ada, dia ada anak lagi lelaki, anak lelaki dia ni boleh dapat.
Itu dia nak ceritakan tadi yang saya baca tuan-tuan eh. Tuan-tuan baca kat situ. Dia kata apa? Dia kata cucu saudara lelaki daripada anak saudara lelaki. Tu, cucu saudara AL ni, cucu saudara lelaki daripada anak saudara lelaki CSL dia guna kan. Kemudian cicit saudara lelaki iaitu anak cucu saudara lelaki CISL. Ni CISL. Ni CSL. Yang ni CISL. Dia itu perkiraan sampai bawah tu sebenarnya tuan-tuan ya. Baik, kemudian piut lelaki iaitu anak lelaki cicit lelaki yang saya buat bawah sikit tadi tu. Itu pun ada potensi dapat. Kalau yang lain waris-waris yang dekat dengan semati semua tak ada. Waris yang mendinding tak ada, maka dia boleh dapat bahagian pusaka dia. Ya, asabah. Kemudian piut perempuan iaitu anak perempuan daripada cicit lelaki. Kita dah silap tuan-tuan. Saya dah silap baca buku surat ni tuan-tuan eh. Saya silap baca muka surat. Kita lihat balik muka surat 98 tadi. Cucu saudara lelaki daripada anak saudara lelaki. Cicit saudara lelaki. Iaitu anak cucu saudara lelaki. CISL. Kemudian piut saudara lelaki. Iaitu anak cicit saudara lelaki. PSL. Yang saya buat bawah sikit tadi tu. Kemudian oneng-oneng lelaki. Iaitu anak piut saudara lelaki. USL dan ke bawah. Kalau ada lagi ke bawah tu pun. Dia ada kemungkinan. Ada potensi dapat. Dengan syarat tidak ada waris lain yang atas-atas tu dinding dia. Tak ada anak si mati. Tak ada bapa si mati yang mendinding dia. Jadi panjang ceritanya faraid ni. Dia berkaitan dengan keturunan. Sebab tu kita kena awas hati-hati. Kadang-kadang ada orang tanya kita kan. Satu soalan ustaz ni nak tanya ni. Masalah pusaka. Dia kata mak saya meninggal. Bau meninggal. Dia ada meninggalkan. Apa nama? Dua orang anak perempuan je ustaz. Seorang suami, dua orang anak perempuan. Macam mana nak bagikan pusaka? Kita pun terus ambil pen, terus kira. Patutnya tak boleh macam tu. Kita kena buat siasatan dulu. Sebenarnya mak awak ni dulu, sebelum dia meninggal, dia ada berapa orang anak? Anak dia ada tiga. Seorang lelaki dah meninggal. Jadi sebab tu saya kata dengan dua orang. Yang anak lelaki dia tu, ada anak tak? Ada lagi masih hidup. Itu cerita dia. Dia kata ada lagi. Dia ingatkan tak dapat sebab tu dia tak cerita. Rupa kita dah sudah siap kira-kira dia baru cakap. Jadi maknanya cucu lelaki daripada anak lelaki kepada si mati dapat tak? Dapat. Jadi dia termasuk dalam senarai tu. Ada tak waris lain yang mendinding? Anak lelaki ada tak? Tak ada. Anak lelaki boleh dinding cucu lelaki. Sekarang anak lelaki pun tak ada dah mati. Maka cucu lelaki daripada lelaki tadi akan mengambil alih tempat anak lelaki tadi. Dia ada bahagian dia. Iaitu dia akan dapat asabah. Iaitu baki. Sebab itu masalah faraid ni kita jangan gopu. Bila orang datang tanya kepada kita, kena buat siasatan. Macam polis. Kita ni macam polis. Kena tanya banyak dengan dia. Tanya dulu kahwin berapa orang anak semua. Berapa kita. Sebab kita kena tahu semua ni tuan-tuan. Kalau tak kita jangan... Jangan buat keputusan. Biar kita rujuk orang yang betul-betul faham ilmu faraid ni tuan-tuan ni. Baik, seterusnya. Kita lihat muka surat yang ke-6. Ni waris yang tersembunyi ni. Dia tak masuk dalam 25. Sebab kau nak cerita lagi panjang. So, mereka berada di bawah sepupu lelaki. Mereka berada di bawah sepupu lelaki. Daripada... bapa saudara seibu sebapa sebelah bapa. Iaitu yang pertama, anak lelaki sepupu lelaki. Masalah anak lelaki sepupu lelaki. Dia tak termasuk dalam 15 waris yang berhak tu, yang lelaki tu, yang kita hafal tu. Yang kita hafal yang sampai 15 tu antaranya ialah sepupu lelaki. Last sekali sepupu lelaki tuan-tuan. Tapi kita tak masukkan dalam tu anak sepupu lelaki. Sebenarnya anak sepupu lelaki ni sebelah bapa lah. Yang seibu sebapa dengan bapa kita juga ada potensi dapat. Ni macam ni. Yeah.
Kita padam yang ni tuan-tuan . Bapa saudara dapat tak tuan-tuan? Ada potensi dapat tak? Dia ada potensi dapat kalau tak ada waris lain yang mendinding dia. Sebab dia dah kira jauh. Kalau ada waris yang dekat, contohnya seperti anak lelaki. Anak lelaki dinding. Dia akan mendinding. Adik-beradik si mati, dia akan mendinding. Bapa saudara si mati takkan dapat. Begitu juga kalau bapa kepada si mati itu masih hidup, maka dia akan mendinding semua adik-beradik si mati. Dia akan dinding bapa saudara si mati daripada mewarisi harta pusaka. Tapi kalau tidak ada anak lelaki, tidak ada bapa, tidak ada adik-beradik si mati, yang tinggal bapa saudara dia je, bapa saudara si mati, maka bapa saudara si mati berhak dapat. Kata si mati, kita tengok si mati. Si mati meninggal dunia. Si mati meninggal dunia. Isteri dah tak ada. Anak, anak lelaki pun dah tak ada. Mungkin aksiden ke mana, anak perempuan pun tak ada. Cucu bawah lagi tak ada. Adik-beradik, saudara lelaki seibu sebapa tak ada. Saudara perempuan seibu sebapa pun tak ada. Bawah ni lagi tak ada. Bapa dia, bapa si mati, bapa si mati dah tak ada, dah mati. Ibu si mati pun dah mati. Tapi yang ada ialah bapa dia ni punya, punya adik-beradik. Kita panggil saudara lelaki seibu sebapa dan seorang saudara perempuan seibu sebapa kepada bapa dia ni. Jadi hubungan si mati dengan ni, ini adalah bapa saudara dia, sebelah bapa, yang seibu sebapa lah dengan bapa dia. Ini saudara perempuan seibu sebapa dengan bapa dia. Yang ni tak dapat. Yang dapat ni saudara lelaki seibu sebapa ataupun satu lagi saudara lelaki sebapa dengan bapa dia. Jadi bapa saudara sebelah bapa, sama ada yang seibu sebapa dengan bapa dia ataupun yang sebapa saja dengan bapa dia. Yang sebelah ibu ni, kalau ibu dia ada saudara lelaki seibu sebapa, tak dapat. Bukan, dia bukan waris. Itu cerita. Jadi kita bahaskan dekat sini, si mati punya bapa saudara sebelah bapa, yang seibu sebapa dengan bapa dia ataupun yang sebapa sahaja dengan bapa dia. Kalau yang ni dah tak ada, dia pun tak ada, dah mati ni, dah meninggal dunia, tapi dia ada anak lelaki. Apa hubungan anak lelaki dia ni dengan si mati? Sepupu tak tak? Sepupu. Sepupu kan? Si mati dengan ni sepupu kan? Sepupu sebelah bapa kan? Jadi yang ni akan mewarisi. Kalau yang ni tak ada, ni tak ada, bapa tak ada, anak lelaki tak ada, semua tak ada, dia ni akan mewarisi. Kalau dia ni pun dah tak ada, mati, tapi dia ada anak lelaki lagi, boleh dapat tak? Boleh dapat. Ini anak buah sepupu . Anak buah sepupu boleh dapat. Ini pun dah mati, tapi dia punya anak ada lagi, boleh dapat. Sebab yang lain semua ada, dah tak ada. Sampailah ke bawah, faham? Itu yang nak dimasukkan dalam kitab tadi. Kalau baca ni susah nak faham ni, saya rasa. Tapi kalau kita buat macam ni, mungkin boleh, tuan-tuan boleh nampak. Begitu juga kat sini. Yang ni, kalau dia ada anak lelaki, yang ni semua tak ada ni. Yang ni ada potensi boleh dapat kat sini. Ni dah tak ada, yang ni boleh dapat. Sampai. Macam tadi juga. Tapi kalau saudara lelaki seibu sebapa ada, masih hidup, yang ni tak dapat. Dah kena dinding. Sebab dia ni saudara lelaki seibu sebapa dengan saudara lelaki sebapa, kedudukan mereka ni sama hampir dengan si mati. Dia melalui bapa, dekat, dia jalan sekali melalui bapa. Adanya bapa sampai si mati, dia dekat, jarak sama. Tapi saudara lelaki seibu sebapa ni, dia lebih kuat hubungannya dengan si mati. Sebab dia ada jalur dua. Satu, kita sama ayah . Satu lagi, kita sama ibu, ibu kita sama. Yang ni dia sama ayah je, siapa lagi kuat? Yang ni lagi kuat, maka dia lebih berhak. Sebab dia nak sampai kepada si mati tu dua jalan, ada dua jalur. Satu jalur ayah sama, satu lagi ibu sama. Yang ni yang sama ayah je, maka dia menang, dia akan dapat. Yang ni akan terdinding. Tapi kalau kes ni dah tak ada, tapi sini ada, dia boleh jadi macam tu. Okay, tuan-tuan .
Mic terbuka eh. Flash handphone eh. Dalam saya punya ni eh. Ada eh. Saya pun tak perasan tuan-tuan. Terima kasih lah. Eh. Torchlight kita tekan ni. Eh. Dan kita letak kat depan ni. Eh. Kalau kita nak, kita buka juga tuan-tuan kita pun. Kalau dalam poket kan, saya pun tak perasan tuan-tuan ni. Eh. Habis sekejap tu, sekejap habis bateri tu. Buka tak perasan tuan-tuan ni. Baik, seterusnya. Lihat yang keenam tadi kan. Dia kata anak lelaki, sepupu lelaki. ALSL. Ya. Eh. Kemudian cucu lelaki, sepupu lelaki. Yang saya buat tadi ni, kat situ sini eh. Kemudian piot lelaki, sepupu lelaki. Ni, PLSL. Kemudian oneng-oneng lelaki, sepupu lelaki, ULSL dan ke bawah. Ni, ke bawah, ke bawah, ke bawah ni. Dia ada potensi dapat kalau tidak ada waris lain yang mendinding dia. Dah tak ada tu semua anak lelaki, tak ada bapa, tak ada. Dia beradik semua tak ada, bapa saudara ni semua tak ada. Dia boleh dapat. Tu dia, sebab tu dia kata waris tersembunyi. Orang tak pernah, tak perasan, tak tahu dia boleh dapat. Ingatkan dah tak ada dah waris, masuk baitul mal je lah. Rupa ada. Yang ni yang akan dapat, dia akan dapat semua sekali tuan-tuan. Dia menghabiskan semua harta si mati. Dia waris asabah. Baik, seterusnya. Kita lihat. Yang ketujuh, mereka berada di bawah sepupu lelaki. Daripada bapa saudara sebelah, sebelah bapa kan ni. Ini iaitu mereka berada di bawah sepupu lelaki daripada bapa saudara sebapa sebelah bapa dalam sini sampai ke bawah. Iaitu anak lelaki sepupu lelaki. Yang sepupu lelaki sini tadi kan. Tu bapa saudara sebelah bapa. Yang sebapa dengan si bapa. Ya ni. Kemudian cucu lelaki sepupu lelaki bawah tu. Kemudian cicit lelaki sini. Cicit lelaki. Kemudian piut bawah lagi. Sini. Sini. Kasih ke bawah. Itu semua waris yang tersembunyi. Mereka ada potensi dapat. Ada potensi. Bergantung kepada keadaan. Kalau tak ada waris lain yang dinding dia, dia boleh dapat. Tapi nak jumpa kes macam ni susah kan. Biasanya kalau orang meninggal dunia, dia ada anak. Ada isteri. Ada bapa. Ada adik-beradik. Last kali biasa adik-beradik lah. Last kalau tak ada adik-beradik, pergi ke bapa saudara. Tak ada bapa saudara, anak kepada bapa saudara dia. Kita tengok. Inilah dia. Menyebabkan kadang-kadang orang belajar faraid, dia kata poning belajar faraid ni. Nak ingatkan jurai keturunan pun tak terhafal. Kan? Apatah lagi nak masuk matematik kan kira-kira. Dah lah, cukup sampai di sini saja. Dia kata. Tak datang ni dah. Baik tuan-tuan eh. Kemudian kita lihat lagi tuan-tuan. Kat situ dia ada lukiskan gambar tuan-tuan boleh tengok sendirilah eh. Dia dah buat dia punya ringkasan dia. SLB, SLIB, BSLB, ALSL tu semua-semua tu tuan-tuan eh. Jadi bagus pengarang kitab kita ini Ustaz Helmi Hanis ni. Ya, dia dah buat apa nama akronim dia begini. Akronim apa nama? Singkatan-singkatan lah untuk setiap waris yang panjang-panjang. Tapi kalau kita belajar dalam bahasa Arab tuan-tuan, senang je, dia pendek dalam bahasa Arab. Tapi tuan-tuan pula pening ni kalau saya bawa. Dia pendek je. Al-Ahu Syakik. Ahu Syakik tu adik-beradik lelaki seibu sebapa. Ibnu Ahu Syakik. Anak lelaki kepada adik-beradik lelaki yang seibu sebapa. Dengan semati. Dia pendek-pendek. Bahasa Melayu kita dia jadi panjang. Baik, kemudian mereka yang disebutkan ini merupakan ahli waris yang berhak juga tuan-tuan ni. Dah nak masuk waktu ke ni? Lagi 5 minit tuan-tuan ni. Mereka yang disebutkan ini merupakan ahli waris yang berhak juga. Namun begitu, mereka tidak dimasukkan dalam senarai ahli waris yang berhak kerana pada adat kebiasaannya mereka tidak wujud. Biasanya adatnya ada kita jumpa sampai tahap macam ni. Ada kan, biasanya peringkat awal memang dah selesai. Si mati ada anak, ada isteri, ada ayah. Dah selesai, tak sampai pun. Orang ni tak merasa pun sebab dah ada waris yang dekat yang dah menghabiskan harta pusaka tersebut. Okay? Baik.
Namun begitu mereka tidak dimasukkan ke sanad riwayat bab kerana pada adat kebiasaan mereka tidak wujud sama ada telah meninggal dunia iaitu moyang dan ke atas ataupun belum dilahirkan lagi. Kalau yang kita belajar tadi moyang datuk apa nama moyang dan ke atas tadi jarang kita jumpa sebab biasanya bila si mati meninggal dunia moyang dia dah tak ada. Datuk dia pun kadang-kadang dah tak ada sebab dia meninggal umur 80. Si mati ada meninggalkan datuk. Tak terbayang kita umur 80 ada datuk lagi. Jadi sukar berlaku. Tapi tidak mustahil boleh berlaku. Okay. Kerana pada adat kebiasaannya mereka tidak wujud sama ada telah meninggal dunia moyang dan ke atas ataupun belum dilahirkan lagi cicit dan ke bawah. Yang kita bincangkan tadi cicit lelaki daripada cucu lelaki daripada anak lelaki boleh dapat. Memang kita secara teorinya memang macam tu. Tapi dari sudut praktikalnya kenyataan kehidupan kita selalu tak kita jumpa cucu cicit boleh dapat. Tak. Sebab apa? Sebab biasanya orang meninggal dunia, dia ada anak, dia ada cucu yang dah habiskan. Cicit ni memang ada tapi dia tak dapat sebab telah terdidik oleh waris yang lebih hampir dengan si mati. Ya. Namun jika mereka ini masih hidup, mereka merupakan ahli waris yang berhak terhadap pusaka si mati. Serta mereka boleh memberi kesan kepada ahli waris yang lain. Seumpama cicit lelaki akan menghalang adik beradik si mati daripada menerima pusaka. Itu kita kena jaga-jaga tuan-tuan. Si mati ada meninggalkan cicit, 10 orang cicit tuan-tuan. Anak lelaki dah tak tahu, dah meninggal. Cucu lelaki pun dah meninggal tapi umur dia panjang. Cicit dia masih hidup. Adik beradik dia pun ada lagi yang masih hidup, umur panjang, adik beradik dia umur panjang. Dia pun meninggal tuan-tuan. Meninggal dunia, ada meninggalkan 11 orang cicit dan 2 orang adik-beradik lelaki. Adakah adik-beradik lelaki dia dapat bahagian? Tak dapat bahagian sebab ada cicit lelaki. Cicit lelaki ni macam menggantikan tempat anak lelaki tuan-tuan. Dia menghalang. Dia menghalang adik-beradik si mati daripada dapat. Dia menghalang bapa saudara si mati daripada dapat bahagian tuan-tuan. Jadi kita kena ambil tahu juga tentang waris-waris yang tersembunyi ini. Kena belajar, kena tahu tuan-tuan. Oleh itu amat penting untuk mengetahui semua ahli waris yang masih hidup terlebih dahulu sebelum pembahagian pusaka dilakukan. Sebab itu kita kena buat kajian penyelidikan yang mendalam sebelum kita membahagikan pusaka. Terutamanya apabila datang orang kepada kita bertanya, kan dia tahu kita ada belajar faraid, dia pun tanya. Nilah saya nak ada satu kes faraid ni, si mati ni meninggalkan waris sekian. Macam mana pembahagian? Kita jangan terus kira. Kena buat siasatan waris. Kena soal dia satu-satu. Boleh jadi ada kes ni cucu lelaki, cicit lelaki. Anak lelaki dah tak ada. Tapi mungkin cucu lelaki dia ada. Dan dia pula ada anak perempuan, 4 orang. Jadi sebab itulah kena berhati-hati. Sebab berlaku pada diri saya, ada satu kes tu. Seorang ni minta saya tolonglah selesaikan masalah faraid dia. Ada cerita lah, saya ni ustaz, saya ni ada 4 orang adik-beradik. Mak saya meninggal. Kita orang ni 4 orang ni perempuan, dia kata. Kemudian macam mana ni pusaka ni? Pembahagian dia, saya pun terus kira lah. Katanya kalau begitu saya kata anak perempuan ni dapat 2/3 bagi sama rata. Ada baki tu kan, 1/3 tu masuk baitul mal. Setelah saya kira tu, menyampuk seorang lagi. Dia ada cucu lelaki ya, masih hidup. Cucu lelaki ni daripada anak lelaki ke? Oh, mana si mati tu ada anak lelaki? Anak lelaki dia dah meninggal. Sudah, dia kata. Kalau macam tu, yang baki tadi akan pergi kepada cucu lelaki dia. Dan sebab tu kita jangan gopoh. Memang kena buat siasatan. Sebab itulah pihak yang bertanggungjawab tuan-tuan ya, menyelesaikan masalah faraid ni ialah diamanahkan kepada mahkamah syariah. Di mahkamah syariah itu kita ada pakar yang memang kerja dia setiap hari membuat siasatan waris. Dia akan siasat dulu. Kalau kita ada aduan nak mohon perintah ataupun CJ faraid, maka mereka akan mengambil tindakan memanggil waris ini dan membuat soal siasat. Dia kaji satu persatu, takut ada waris yang terlepas pandang, dia tak termasuk dalam senarai yang dikemukakan oleh pemohon.
Ya, sebab tu kena hati-hati, kita kena belajar faraid ni sampai habis, sampai khatam. Kalau nak jawab, biarlah kita dah habis belajar. Kalau mau belajar sikit-sikit tu, jangan kita berani-berani jawab. Ya, kita suruh orang yang bertanya tadi merujuk kepada ahli yang betul-betul mahir tahu dalam bahasa sakit ini. Jadi, saya rasa tuan-tuan dan puan-puan sekalian, cukuplah sekadar itu untuk malam ini. Ya, kita tangguhkan dahulu pembacaan kitab kita pada malam ini pada halaman 101 tuan-tuan. Saya nak buat catatan sikit. 101 sini. Tuan-tuan minta catat juga, 101 perenggan yang ke 2. Perenggan yang kedua, tarikh tuan-tuan tarikh hari ini berapa tuan-tuan 13 15 hari bulan 1 tuan-tuan. InsyaAllah kita sambung lagi tuan-tuan Masjid Batang Melaka. Ada kemusykilan tuan-tuan? Kalau tuan-tuan nak kongsikan, ya silakanlah. Tak ada? Baik, kalau tak ada, kita tangguhkanlah dulu tuan-tuan majlis kita pada malam ini dengan ya tasbih kafarat suara subhanakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin.